Macam mana kita nak renew insurans kereta di aplikasi Lazada? Mula-mula sekali, pergi ke bahagian akaun dan pilih car insurance. Lengkapkan maklumat yang diperlukan seperti nombor plate kenderaan, nombor IC, status perkahwinan dan nombor postcode. Seterusnya, pilih syarikat insurans yang kita nak. Setiap syarikat ada perbezaan dari segi jumlah insurans dan harga. Kita juga boleh tambah perlindungan tambahan seperti windscreen damage. Hanya perlu tik saja di dalam kotak. Seterusnya, kita perlu lengkapkan maklumat pemilik kenderaan seperti nama penuh dan alamat rumah. Akhir sekali, semak semula semua maklumat yang kita isi dan teruskan dengan proses pembayaran. Okey, itu sahaja untuk video pada kali ini. Kalau korang nak dapatkan lebih banyak info berkaitan dengan insurans kereta, korang boleh komen dekat bawah. Bye-bye.